Buat apa je, Den? Buat ini. Apa? Dia punya rumah. Auto rumah. Habis dua cacing. Banyak cacing? Polish ke? Tak. Allah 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 pandainya. Wow. Allah pandainya. Allah pandainya. Sambil nyanyilah sayang. Hari ni tak zikir ke? Semayang lah. Jaden. Dah zikir ke belum? Belum, belum. Kenapa tak zikir lagi? Zikirlah. Okay, nyanyilah lagu tadi. Balonku. Ada buaya. Jima. Ada riba. Berupa warna. Hijau kuning ke abu. Mayamu. Ya Allah, cucu dah dibaca buku. Buku buku Spiderman. Buku Spiderman. Ya ke? Boleh tak story daddy? Ha? Boleh story daddy? Ha? Nanti baby story kat daddy boleh? Boleh. Best ke tu? Best. Ini nak.